Selamat petang. Hujan. Ini punya projek. Petang tadi buka tayar, buka swing arm, kerjakan bawah ni. Saya tak tahulah nak buat macam mana ni, nak tok intiras ke apa, ada karat sikit. Kat bawah tu dah pecah. Nampak tak? Memang tak dapat nak lari lah daripada kenyataan ni. Motor pun dah lama, dah 30 tahun. Mesti ada karat sikit lah. So besok nak sambung balik, nak kasi bersih betul-betul kat dalam ni. Tayar 2 biji depan nak pergi hantar kedai, nak ambil hub. Hub tu nak buka, kasi sembur, warna silver. Lepas tu letak di jari baru dengan rim, dengan tayar. Sementara nak tunggu, tu tak tahu berapa hari lah, 2-3 hari kot. Si arm ni nak buka dia punya hub ni, ke kanan nak tukar baru. Sebab dia dah lari, sengit ke kiri kan. Ini pun nak cat balik, tapi nak tertukar hub dulu. Ini pun teruk kerja dia. Dah kikir dah apa semua, minyak-minyak dengan pasir dengan tanah. Saya ingat kalau saya kumpul tanah-tanah tu, mau dekat 3 kilo kot. Dia berat tak berat, nak menampung kat motor ni. Itulah. Daripada tu, untuk projek besok tak terut. Yang lain saya dah spray. Ni pun nak cover, nak buka balik, nak pasang. Ni nak sambung balik, letak diesel. Minyak diesel pun dah habis. RM5 beli, nak beli RM5 lagi lah. Tak boleh beli banyak-banyak, bahaya kan. Tipah rumah ni, petrol pun ada lagi. So body yang lain semua alhamdulillah tak ada karat. Bawah ni je. Ok, kita sambung besok. Bye. Okey, bahagian bawah dah bersih dah. Boleh lah. Ada kesan-kesan lagi lumpur, pasir. Ni spray je lah. Mana yang sekadar, mana yang saya mampu je lah. Okey, bahagian engine cover buka tadi. Cuma nak spray undercoat. Fork ni sebelah dah rosak. Tapi boleh pakai lagi. Okeylah. Sementara hari ni tengok cuaca. Kalau cuaca baik, kita spray hari ni. Kalau tak ada, besok lah. Okey, kita sama balik. Okey, yang cleaner saya dah spray dah. Ini tempat dia punya toolbox. Saya spray color flat black. Okey, cleaner. Dia jangan color kilat lah, tak cantik. Baru nampak dia. Kalau flat black ni nampak macam original. Ni cover rantai. Ni magat pegang. Cover enjin. Ni tepi cover bateri. Dengan dia punya fender belakang lah. Ni semua ada cord. Yang ni cover gantan yang saya akan biarkan color macam ni lah dengan enjin. Ni emblem original eh. Ha, susah nak dapat ni. Saya nak color. Ah, kejap eh. Nak color gold rasa macam payah juga, belakang dia ada hitam kan. So atas permintaan anak saya ni, assistant ni, dia kata nak spray fluorescent. Mana dia fluorescent? Tu color dia. Tunjukkan fluorescent. Tu fluorescent. Kau tengok macam mana rupa ni. Tak apalah, kasi pensi sikit. Ni magat dah siap gosok dah. Nak letak apa ni, undercoat silver. Kalau original macam ni. Saya tak jumpa kalau original tersarat, jadi saya terpaksa ambil color candy red lah. Tadi masa nak gosok tu sayang pula. Tapi takkan nak
pasang color macam ni, yang color mungkin red, jadi tone color macam lari pula, ada merah gelap, merah terang kan. Ok, tambah masa je kita sembuh lah, nak tunggu kering sikit lagi. Ok, yang cover tepi saya dah clear dah dengan magat. Cuma tinggal lagi ni nak repair balik. Malam ada minyak pula cat terlebih. Nampak ada kesan sikit ni. Usah nak hilang. Tentulah. Kita buat-buat memang ada dia sikit masalah. Sabar nanti kita buat balik lah. Ni dah letak clear dah. Okay. Tu atas permintaan anak saya, dia nak color fluorescent. Okay. Ni fork pun sekejap lagi nak cat lah. Nak spray. Tutup dulu. Saya akan settlekan body, spray apa semua, barulah pasang part-part yang lain lah. Semalam ada problem dekat sini. Ingat tak bersih ni? Tak ada patah. Nampak tak? Tu, dalam tu. Oh, nak kena lay balik. Lay balik buat benang baru. Baru boleh masukkan nut size 12 lah. So tak ada apa lagi. Rasanya hari ni buat spray tu. Lepas tu sekejap lagi nak buat lay ni. Okay. Okay, yang ni dah spray tadi. Yang ni dah clear. Saya pakai clear biasa. Samurai juga dah. Ha, kalau yang body nanti nak pakai 2K punya clear. Ini pun dah 2 tin. Okay. Semua nak kering. Ni besok kasi clear lah. Ni semua dah clear. Siap.